Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Kereta kat belakang tu Beza Turbo. Kat sebelah sini pula Beza Supercharge. So hari ni kita orang cakap tu berkesempatan untuk shoot dua kereta ni, satu turbo, satu supercharge. So untuk video kali ni kita nak test padu tak padu kereta supercharge ni. So siapa yang belum tengok video kereta ni yang full review, Brother Ken dia dah cerita pasal kereta dia. Korang boleh tengok link kat bawah, okey. So sekarang kita nak test drive naik kereta dia. Mana dia. Okey, ini dia. Tapi sebelum tu hari tu ramai orang tanya macam mana bentuk supercharger tu, macam mana rupa dia. You ada? You ada sampel lah? Ada Sebab tadi tengok-tengok dekat you punya depan grill tak nampak. Supercharge. Ini dia supercharge. Orang macam pelik kan, apa benda bentuk macam ni? Inilah dia supercharge. Ini supercharge daripada mana kan? Ini daripada Mercedes lama MH500. Okey. MH500. Inilah dia supercharge ni. Function dia So belting dia dekat sini patutnya ada puli, tapi Puk dah cabut sebab yang ni actually supercharger yang dah damage. Puk dah tukar yang baru. Dah servis cun punya. Yang ni Puk ambil soket. ini just kita contoh lah. Betul, supercharge. So untuk kereta turbo dan supercharge ni, tengoklah. Muka Put lagi. So Ken dah buat supercharge dengan Put, dan Beza ni dah turbo dengan Put. So Alright, nice. on board Abang Aulia, dipersilakan. Jom kita minta Ken bawa kereta dia. Boleh. Alright. Okey. Tapi yang specialnya kereta ni, kalau kita tengok luaran dia, body part dia GR. Okey. Luaran dia orang cakap tu macam clean juga. Tapi dalam dia bos main auto show ke? Ya, Maya Auto Show. Biasa ada Maya Auto Show. Okey, so maknanya dia ada power. Dalam dia masuk auto show, dalam dia kemas dia buat, luar kemas. Jadi macam complete package lah. Power ada, lawa pun ada. Lawa pun ada. So siapa yang belum tengok video first review kereta ni, korang boleh tengok link kat bawah. Okey, Mr. Ken, kat video sebelum ni kita tak ada mention supercharge tu buat kat mana. Supercharge tu kita beli kat Put. Lepas tu I installation kat Under 6 garage. And then I tune and dyno kat Max Tune garage lah. Okay. Tapi macam mana you boleh teracun pakai supercharge? Tengok dia video dia. Kenapa you ambil supercharge? Kenapa you tak ambil bawaan turbo? Sebab bunyi dia macam dia punya tarik tu. Dia tarik. Dia patuh. Alright, okay. So kereta ni memang kadang-kadang you bawa pergi join auto show. Ya. Tujuh auto show lah. Ada kadang-kadang ada lepak. Okay, jom kita jalan-jalan. Okay. So kalau macam dia punya supercharge ni, dia punya boost berapa? Dia punya boost 0.4. 0.4 lah. Yeah. So nak bagi dia engine safety lah. Still orang cakap seronok lah bawa kan. Seronok. Cuma nak naik bukit senang. Naik bukit senang. Sebelum ni kena tekan kuat sikit lah. Kena tekan kuat sikit lah sebelum naik ni. So dari dalam memang kita dengar lah bunyi dia. Okey. So sebelum ni you pakai kereta apa? Sebelum ni I pakai kereta yang Saga lah, yang dia tu lama punya Saga lah. Lepas tu you convert Beza, you terus buat. Sudah baru dapat Beza, I slowly buat, start pakai Gedra. Lepas tu sampai sekarang lah. Tapi so far puas hati lah apa yang you dah buat. Yes. Tapi kalau macam you punya bumper depan, you punya bumper GR tu kan, kat Malaysia ramai ke yang pakai? Kurang lagi. First nampak yang Beza lama. Beza lama dia pasang. Yang lampu GR. itu macam Yes, dia Beza, dia lampu bukan macam ni. Lampu macam ni. Dia lama punya Beza, lama model punya Beza. So I first tengok dia. So I fikir I nak pasang, kalau baru punya model pasang GR macam mana. So I test, nampak okey. Nama dia besar sikit lah badan. Betul. Kat dalam ni kalau nak
kalau kita pasang Alcantara ni kan, nak jaga senang tak? Atau you tak kasi orang lain naik kereta ke? Kalau nak jaga biasa api yang pasang ni kain lap sajalah. Sebab jangan ada kotor-kotor tangan, kotor-kotor kita tak apa tekan ni, tak apa. So maknanya kalau diorang makan-makan, diorang usik-usik, memang nanti nampak kotor. Yes. So dia buat ambient light, semua. Ambient light semua. Belakang masih si original. Si original. Biasa saya review, saya jarang interview Chinese punya owner. Sebab diorang kebanyakannya diorang segan malu-malu sikit. Ya betul. Jadi saya tak dapat nak review jalan. Jadi kalau bila saya dapat dengan you, saya nak tanya juga soalan ni. Okey. Kalau you punya kawan-kawan banyak yang main performance tak? Performance kurang. Banyak kan kawan pun main dia bahagian luar, nampak cantik lah, bahagian lawa lah. Tapi you memang ada minat tu. Laju sikit, ada performance, ada lawang, nampak lawa, cantik. Tapi so far you sudah buat banyak. Berapa habis bos? Kalau macam ni I dapat satu Myvi punya harga. Sebelum ni I ada bahagian luar I wrapping sudah 2 kali, ini kedua kali. Sebelum ni warna macam warna Jepang. Sekarang tu biru, biru grey. So yang ini kedua lah. Ini kedua tu warna yang itu apa? Ghost Romance grey. So nak buat custom bumper pun boleh tahan harga. Interior pun nak buat pun boleh tahan juga harga. Interior I buat ini Alcantara. I cuma beli tu kain saja. Lepas tu I balut sendiri, I wrap sendiri. Oh, you buat sendiri? Yes, I buat sendiri. Serius lah bro? Yes, betul. Macam mana nak tampal ni? Macam mana tampal? Ni I tampal terus. You kena gam itu. Ni gam semua, lepas tu I tampal itu kain. Kapal Alcantara. Tapi kalau nanti one day kalau you tak nak pakai, you nak cabut itu rosak sikit lah dia punya. Dia gam lah, dia ada gam lah, ada kena gam lah. Kena cuci. Alright. Oh, dia macam bunyi dia. Bunyi sepecah. Tapi kalau compare dengan sebelum ni, sebelum you bawa on supercharge, memang you kena tekan lebih sikit lah. Memang tekan lebih sikit. Sekarang dah tekan sikit, dia sudah pergi. Tapi meter dia nice kan. Digital. So macam sekarang ni kita tengah naik bukit, relax je lah, kita tekan. Tekan kan? Dia terus pergi je. Sikit-sikit dia sudah pergi. Kalau Beza ni horsepower dia original dia dalam 90 lah. 90. Okay, so far yang you dah pasang supercharge, you dah dyno berapa naik? So far sekarang I sudah dyno. Dia risau keras 130 horsepower lah. 130 yang horsepower. Newton meter agak-agak 150 lebih lah. Tak ada 150 lebih yes. Oh, nice. Tapi dengan body dia ringan. Body dia ringan, kecil. Cukup lah, cukup rasa. Tak laju-laju nanti terbang kan? Ya. Tak laju-laju dah. Okey. Tapi meter dia sampai 140 je. 140 saja. So nak lebih nak tengok itu. Kita tengok sana lah. Sebab meter digital dia memang 140 je, dia tak boleh. Dia tak boleh. Dia sebab dia Daihatsu dia so dia Memang itu dia memang punya itu. speed Dia limit lah. speed.
Jadi kalau you dah tekan sampai 18 pun, you tengok 14 saja. Ya. Alright. Okay, so far dia punya setup untuk adjustable pun sangat nice. Tak ada rasa Ya, betul. buai ke, tak ada. Betul. Sebab dia ada high low sofa. Dia very macam firm lah, superb. Yes. Tak rasa Tak rasa bobot. keras sangat. Tak rasa keras sangat. Okay, alright. Okay, so kalau dia orang nak follow you macam mana? Kalau nak follow, you boleh TikTok, IG, lepas tu yang itu follow KENT_2326. Okay. Sama je. So maknanya kalau apa-apa yang you buat dekat kereta, you share dekat situ lah. Boleh? Ada share. Ada share. You boleh tengok TikTok, Instagram pun ada. Alright, okay. So thank you banyak Mr. Ken. Okay, thank you. Kita jumpa lagi di next video. Mana tahu ada lagi beza-beza yang hardcore macam diorang ni. Yeah. Kita review lagi. Okay. Okay, so kita jumpa lagi di next video. Bye-bye. Okay, bye. Assalamualaikum.